Let's stop. Yo. Sali. Slow. Sali. Ya bapak. Ya bapak. Halo. Good morning. Ya. Yeah. Hey. Aku apa? Ya, media. Let's say. Apa? Nomor chassis. Nomornya chassis. Ya udah berbiar. Hey. Dia video ini saya buat. Baraya. Iya. Muat pada tuh. Ophelia. Selena. Ophelia. Selena. Selena. Ophelia. Let me go, Ophelia. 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 Serena. You are supposed to wear the first one. And no best one. And then they keep it here. Lunch. Mama was saying, "Rather bury me." Oh, Papa, what's that?
Thank you.
Ladies and gentlemen.